Benarkah dalam bank Islam tu ada mudharabah? Apa yang dimasukkan mudharabah tu? Jadi kalau kita lihat memang dalam Islamic banking sekarang ni ada satu dana kemasukan, ada satu dana pengeluaran dan pembiayaan, dan memang mudharabah yang berlaku dalam kemasukan tu dan juga dalam pengeluaran, dua-dua tu ada mudharabah. Sebenarnya bagaimana apa yang dimasukkan mudharabah tu adalah dua pihak yang berakad, dua pihak yang melakukan syirkah. Sebab mudharabah tu merupakan salah satu syirkah dalam Islam. Syirkah dalam Islam tu tadi selain daripada mudharabah ada abdan, ada inan, ada wujuh dan ada juga mufawadah. So dua pihak yang berakad, satu pemodal, sahibul mal. Siapa pemodal? Pemodal itu adalah pendeposit tadi, orang-orang yang menyimpan duit dia ke dalam Islamic banking tadi, mereka merupakan pihak dipanggil pemodal. Kemudian bersyirkah dan berkongsi secara mudharabah tadi dengan pengelola, mudharib. Siapa pengelola? Ni bank tadi. Bank tu dikenali sebagai mudharib, pengelola. So kalau dalam Islam tu, dalam bagaimana pemodal menyerahkan modal dia kepada pengelola untuk nak dikelolakan. Maksudnya yang berlaku akad ni akad sebagai pengelola, maka dekat situ pengelola mesti kelolakan modal tu sendiri dan tidak boleh menyerahkan kepada orang lain. Kenapa tak boleh menyerahkan kepada orang lain? Maka kalau tadi dia menyerahkan modal itu kepada orang lain untuk dikelolakan, maka akad dia tadi dah bukan akad pengelola. Jadi dekat situ dia dah jadi mungkin sebagai wakil ataupun apa. Sedangkan mudharabah mesti pemodal dengan pengelola. Kalau bank tadi dia sebagai pengelola, dia mesti kelolakan. Tapi kalau dia serahkan kepada orang lain, dia dah jadi mungkin boleh jadi wakil saja kepada pemodal yang ni, pendeposit ni untuk nak bagi kepada orang lain. Jadi dia melanggar ni melanggar. Bukan melanggar perjanjian. Mana dekat situ dia tadi tidak, mana daripada segi tidak memenuhi rukun dalam akad mudharabah tu sendiri. Di samping adanya pemodal, ada pengelola, dalam mudharabah juga tu yang perlu dihalusi adalah yang terkait dengan pembahagian keuntungan dan juga kerugian. Jadi kalau dalam mudharabah, pembahagian keuntungan tergantung kepada kesepakatan. Dan bila kita nak melakukan syirkah je, contoh kalau kita berdua, okey, saya keluarkan modal kan anda sebagai pengelola, maka okey, tak apa, kita sepakat, tak apa, sebabkan anda yang kelola, anda 60% daripada keuntungan, saya ambil 40 je sebab saya tidak melakukan apa-apa kerja. Itu bagaimana pembahagian keuntungan dalam mudarah. Tapi yang kita lihat sekarang ni, maka keuntungan tu bukan tak ada kesepakatan pun, tak ada perbincangan, cuma nanti okey, mereka yang tentukan berapa nak bagi keuntungan kepada kita. Okey, tu kemudian yang seterusnya tu bagaimana kalau rugi, kan? Sebab kalau tadi syirkah tu perniagaan, mana perniagaan pasti ada untung rugi, ada untung ataupun rugi. Jadi bagaimana kalau tadi keuntungan bergantung kesepakatan, bagaimana kerugian? Maka kerugian pemodal akan rugi modal dan pengelola akan rugi tenaga sebab dia yang kelolakan tadi, kan? Jadi dia mana kalau tu maknanya bukan hanya dua-dua pihak tu akan mendapat kerugian. Tapi dalam keadaan yang kita melihat, maka walaupun perniagaan itu rugi, tapi pemodal tetap dapat dividen, dapat keuntungan. Itu kan bertentangan dengan kita tengok tadi kalau dalam kita kasih tentang mudharabah, sepatutnya kerugian dua-dua pihak yang menanggung. Tapi sekarang kan kerugian tu hanya ditanggung oleh pengelola, pemodal tetap akan dapat. Kenapa pemodal pun dia akan, kalau misal kata nanti kalau dia rugi kan, yang pendeposit ni tak dapat apa-apa, sudah pasti pendeposit nanti akan bisa, dia cakap dia tahu dapat untung saja ni. Jadi kita lihatkan, kerana yang ini ada beberapa poin tadi, mudharabah dalam Islamic banking ni kita lihat tadi ada yang tidak sesuai dengan unsur-unsur yang tak sesuai dengan syar'i. Yang pertama, sebab Islamic banking tu sendiri dia tidak jadi pengelola, dia menyerahkan dana ini kepada pihak yang ketiga, kan? Jadi tadi berakad dengan pemodal, dia sebagai pengelola, tapi bila dia dapat dana, dia berkongsi dengan pihak ketiga, dia pula jadi pemodal, kan? Jadi dekat situ
dah ada dua akad dengan dia. Satu dia pengelola, akad kedua dia jadi pemodal, kan? Itu bertentangan dengan, sebab kita mengambil tu daripada segi faktanya, bukan ambil dia hanya sekadar dia kata melakukan akad mudarabah, tapi kalau dekat situ tidak berlaku akad mudarabah, maka dekat situ itulah ada benda yang perlu diperbaiki dekat situ lah. Itu yang pertama. Kemudian yang kedua, pembagian keuntungan tadi, maka sepatutnya mesti ada awal kesepakatan untuk, dan yang rugi hanya cakap tadi dekat situ pengelola akan rugi tenaga dan pemodal akan rugi modal. Yang ni tak berlaku dalam Islamic banking. Maka kalau Islamic banking tu betul-betul nak mengamalkan syariah tu, dia perlu perbaiki. Dia terurun secara real mengelola, kemudian keuntungan gantung kesepakatan, dan rugi kalau perniagaan itu rugi, maka dia pun perlu tanggung kerugian dan pemodal tidak akan dapat dividen.